Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah macam-macam kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama kembali setelah beberapa ketika saya terpaksa berehat seketika kerana orang kata apa, komitmen kerja dan sebagainya. Jadi memasuki tahun 2022 ini, insyaAllah saya akan berusaha untuk mengaktifkan kembali channel YouTube Bedah Gusti ini supaya dapat menyajikan info-info tentang kisah-kisah kontroversi dunia Gusti dan juga kisah-kisah bintang-bintang Gusti kegemaran anda semua. Baik, sebelum saya melangkah lebih jauh, tolong like, subscribe dan share dulu YouTube channel ini supaya setiap kali ada episod baru dikeudarakan, anda semua tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Untuk episod pertama tahun 2022 ini, saya ingin membawa anda semua untuk membincangkan satu isu yang saya namakan sebagai terciduk di tengah gelanggang. Terciduk macam mana tu agaknya? Nak tahu? Tunggu selepas ini. Seperti mana yang kita semua sedia maklum, Gusti ini merupakan satu sukan yang mempunyai banyak risiko. Walaupun ia adalah dikategorikan sebagai hiburan, tetapi para penggusti profesional yang terlibat dalam industri ini tidak akan terlepas untuk terdedah kepada macam-macam risiko kecederaan dan sebagainya. Dan pada kali ini kita nak bercerita tentang beberapa kecederaan yang pernah berlaku, yang mana ia boleh dikatakan agak mengerikan, yang pernah berlaku dalam sejarah Gusti mainstream. Salah satu kecederaan yang paling teruk dan paling menakutkan dalam sejarah Gusti profesional telah dialami oleh Darren Drozdov, atau lebih dikenali oleh peminat sebagai Droz. Beliau telah mencipta nama yang agak baik di WWE sekitar lewat tahun 1990-an dulu, sebelum kecederaannya, dan pernah bergandengan bersama pasukan Legion of Doom pada satu masa. Dan semasa rakaman acara SmackDown pada 5 Oktober 1999, Droz yang ketika itu bergusti dengan nama baharunya Puke telah bergusti menentang D'Lo Brown. Pada satu ketika, D'Lo ingin melakukan gerakan signaturenya, iaitu Running Powerbomb. Semasa ingin melancarkan gerakan ini, kaki D'Lo entah macam mana telah tergelincir kerana lantai gelanggang waktu itu menjadi licin, susulan ada mana punya malaon yang telah mencampakkan cawan berisi air ke atas gelanggang. Droz atau Puke waktu itu gagal mengawal posisi badannya dengan baik, dan kebetulan pula baju yang dipakai juga waktu itu agak longgar. D'Lo pula gagal memegang tubuh Droz dengan sempurna, menyebabkan D'Lo secara pramatang ataupun belum standby lagi telah melakukan hempasan sebelum Droz bersedia, lalu Droz terhentak kepalanya dengan kuat, seterusnya mematahkan dua tulang belakangnya. Droz segera dibawa ke hospital pada malam itu, di mana dia telah menjalani pembedahan selama beberapa jam untuk mengurangkan bengkak pada tulang belakangnya. Pembedahan itu malangnya tidak berjaya. Droz kekal lumpuh sehingga ke hari ini akibat insiden tersebut dan terpaksa melupakan terus kerjaya Gusti profesionalnya. Pada bulan Januari 2001, World Championship Wrestling telah mengadakan sebuah acara bayar dan tonton pay-per-view, iaitu WCW Scene. Perlawanan kemuncak acara ini menampilkan perebutan kejuaraan heavyweight dunia WCW secara 4 penjuru di antara Sid Vicious, Scott Steiner, Jeff Jarrett dan peserta misteri, iaitu Road Warrior Animal. Semasa perlawanan ini, Sid Vicious telah bereksperimen atau nak cuba-cuba untuk melakukan satu gerakan dari tali paling atas gelanggang atas permintaan pegawai WCW, sesuatu yang jarang dilakukan oleh bintang gergasi dengan ketinggian 6 kaki 9 inci ini sepanjang kariernya. Niat asal Sid adalah untuk melompat dari tali paling atas gelanggang dan melakukan tendangan ala dropkick ke atas Scott Steiner. Tetapi malangnya apabila Sid mendarat, kesemua berat badannya terbeban ke atas kakinya yang mencecah lantai, menyebabkan kakinya patah dua dan amat mengerikan kepada mereka yang menyaksikannya waktu itu. Sid telah mengalami kepatahan tulang tibia dan fibula pada kakinya. Kepatahan yang berlaku ini adalah dalam kategori compound fracture, di mana tulang itu patah dalam keadaan yang sangat parah dan terhimpit, kompres, sampaikan
dan boleh nampak tulang yang patah itu tersembul keluar menembusi kulitnya. Sid terpaksa menjalani pembedahan untuk kecederaan itu dan beberapa batang besi terpaksa diimplan atau ditanam di dalam kakinya untuk membaiki dan mencantumkan tulang yang patah tersebut. Insiden ini dilihat terlalu grafik dan mengerikan sehingga pihak pengurusan WCW enggan mengulang tayang babak ini di TV. Kalau anda lihat ulang siar acara ini di WW Network pun, babak ini telah dipotong kerana dikatakan terlalu nyeri dan ngilu untuk ditonton. Sid Vicious atau nama sebenarnya Sid Eudy terpaksa berehat daripada bergusti selama bertahun-tahun pasca kemalangan ini dan turut dimaklumkan doktor yang dirinya tak lagi boleh berlari natijah daripada kecederaan tersebut. Semasa ditemubual PW Insider pada tahun 2008, Sid mengakui ia adalah satu hakikat dan kenyataan yang sukar untuk diterima kerana baginya melakukan aktiviti larian adalah lebih mustahak daripada mengangkat besi di gym. Tapi kecederaan ngeri yang berlaku ke atas dirinya itu telah mengubah segalanya dan Sid kini bukan lagi Sid yang dulu. Joey Mercury adalah seorang bakat muda sensasi yang telah membuat kemunculan sulung di SmackDown pada tahun 2005 sebagai salah seorang daripada ahli pasukan beregu yang dikenali sebagai MNM bersama Johnny Nitro dan pengurus mereka yang berupawan Melina. Dalam masa yang singkat, pasukan MNM ini telah berjaya mencuri tumpuan peminat apabila dalam perlawanan sulung mereka, bengkung kejuaraan beregu WWE telah berjaya mereka rampas apabila menumpaskan pasukan Eddie Guerrero dan Rey Mysterio. Pro Wrestling Illustrated juga telah menamakan mereka sebagai pasukan beregu terbaik bagi tahun 2005 dan telah memegang kejuaraan beregu WWE sebanyak 3 kali. Namun pada tanggal 27 Disember 2006 di acara WWE Armageddon, dalam perlawanan bertangga 4 penjuru di antara MNM, Dave Taylor dan William Regal, Paul London dan Brian Kendrick dan juga Hardy Boyz bagi merebut kejuaraan beregu WWE, sesuatu yang tidak diingini telah berlaku. Biasalah kan dalam perlawanan bertangga sebegini penuh dengan risiko berbahaya yang pastinya akan datang dari segenap penjuru. Pada satu ketika, The Hardys dan MNM bergelut di bucu gelanggang dengan tangga digunakan sebagai senjata. Matt Hardy telah memegang Nitro dan Mercury menghadap tangga dan Jeff Hardy telah melakukan satu leg drop ke atas tangga itu yang diletakkan dalam posisi macam jongkang-jongkit. Malangnya, spot tersebut bertukar menjadi mimpi ngeri. Johnny Nitro dapat melepaskan diri namun tidak kepada Joey Mercury. Mukanya menerima impak tangga yang terjongkit tersebut. Boom! Meledak tepat ke mukanya. Joey Mercury berguling keluar dan nampak darah mula berjejeran dan mukanya bengkak habis. Dia terus dibawa keluar dan dihantar ke hospital sementara Nitro meneruskan baki perlawanan. Dalam satu temu ramah dengan WWE.com pasca insiden tersebut, Joey Mercury menyatakan yang bahagian tulang hidungnya telah mengalami kecederaan yang parah. Terdapat 4 kepatahan dalam hidungnya, menerima 5 jahitan di dalam hidung dan dalam pipinya. Juga 15 jahitan di bahagian luar hidung dan pipinya. Mata kirinya juga bengkak sampai tertutup dan terus mengalami pendarahan dalaman di bahagian hidung dan matanya. Melihatkan apa yang berlaku ini, secara logiknya orang yang terkena itu akan pingsan akibat hentakan kuat sedemikian. Namun Mercury mendedahkan yang dirinya tetap sedar dan dapat mengingati semula apa yang berlaku. Kata Mercury, "Saya tak pernah kena pukulan di muka dengan kuat macam tu. Rasanya macam dilanggar dengan tangga besi seberat 100 pound dengan kelajuan 100 batu sejam. Atau boleh juga dikatakan ibarat terperosok keluar dari cermin depan kereta dan tidak memakai tali pinggang keledar. Rasa kena libas dengan kayu baseball pun ada juga," kata Mercury. Joey Mercury akhirnya kembali ke gelanggang beberapa minggu selepas kejadian itu. Dari segi fizikalnya, dia tampak telah pulih dan dapat beraksi seperti biasa, namun tidak secara mentalnya. Untuk mengatasi kesakitan, Joey telah menggunakan ubat penahan sakit. Dia tidak lama kemudian menjadi ketagih. Mercury pula memang sejak dari remaja telah terlibat dengan masalah ketagihan dadah dan sukar untuk keluar daripada masalah tersebut. Jadi, apabila ubat penahan sakit diberikan kepadanya bersama
bersama-sama dengan ketagihan yang sudah dia miliki, maka secara tidak langsung telah menjadikan suasana menjadi semakin buruk. Joey telah dilepaskan oleh WWE pada Mac 2007 hanya 3 bulan selepas kecederaan perlawanan tangga yang menakutkan tersebut. Kepada orang luar, ia seperti penganiayaan lah kepada Joe Mercury. Mamat ni dah cedera parah, mukanya hancur, dan 90 hari kemudian dia dilepaskan. Apa benda ni? Tak ada hati perut langsung WWE ni. Tapi itulah sebenarnya yang terbaik Vince McMahon dapat lakukan. Menurut Joey, malam sebelum beliau dilepaskan itu, seseorang telah memberikan ubat tanpa preskripsi kepadanya dan ia kantoi pula ke pihak pengurusan WWE. Kata Mercury, Vince McMahon duduk dengan saya dan berkata, "Kami tak risaukan kerja awak, Joey, kerana kami tahu awak sangat berkebolehan. Tapi kami risau dengan masalah ketagihan awak ini, dan jika dibiarkan, ia boleh membawa natijah yang amat buruk dan membawa maut." Untuk rekod, separuh daripada tahun 2006 itu, Joey telah dimasukkan dalam program pemulihan untuk mengatasi masalah ketagihannya. Ia sebelum berlakunya insiden kecederaan itu. Jadi, ia ibarat menambah petrol ke dalam api kepada Joey kerana dia tidak menghabiskan program pemulihan itu dan kembali terlalu awal dengan menipu pihak pengurusan. Konon-kononnya, beliau dah pulih dari kecederaan. Jadi, kecederaan itu ibarat karma lah kepada dirinya. Hakikatnya, WWE telah melakukan sehabis baik untuk membantu Joey Mercury, namun Joey Mercury sendiri yang merosakkannya sehingga memusnahkan masa depannya. Mujur beberapa tahun berselang, beliau diterima semula bekerja di WWE dan tampil sebagai karakter J&J Security bersama Jimmy Noble di samping Seth Rollins dalam pasukan The Authority, dan juga jadi salah seorang producer di WWE. Pada tanggal 3 Ogos 1997, sebuah perlawanan bagi merebut kejuaraan antara benua telah berlangsung di antara dua orang penggusti hebat yang berpengalaman, Owen Hart dan Stone Cold Steve Austin. Ia sepatutnya menjadi sebuah perlawanan klasik antara dua bintang legenda ini. Sebaliknya, satu kesilapan yang tidak sepatutnya telah berlaku yang telah mengubah kehidupan Austin selama-lamanya. Dalam satu temu bual, Owen Hart berkata yang segalanya telah diatur dengan sempurna pada malam itu. Tiada kesilapan sepatutnya boleh berlaku. Apa yang Steve Austin buat, semuanya mendapat respon yang positif daripada penonton. Ialah, Austin waktu itu ialah bintang suka ramai dan Owen pula memainkan karakter jahat. Ia ibarat pasangan berdansa, anda keluar beraksi dan tunaikan tanggungjawab seperti yang dirancang. Namun entah macam mana, dalam hanya beberapa saat, semuanya berubah sekelip mata. Menurut Austin, mereka telah merancang spot gerakan pile driver yang berlaku malam itu. Owen angkat Austin reverse dan buat tujahan macam biasa. Namun oleh kerana Austin ni memang dia ada sejarah kecederaan leher sebelum perlawanan itu, menyebabkan Owen agak tak selesa dalam posisi pile driver tersebut. Leher Austin macam terlalu sensitif, kena sikit je rasa macam kena rencatan ya. Dengan kedudukan 6 ke 8 inci di kaki Owen, tanpa sedar Owen telah melompat dan membenam kepala Austin ke lantai gelanggang. Hanya dalam beberapa saat, ia bertukar menjadi tragedi sampai Owen jadi cuak dan mula khawatir dengan apa yang bakal terjadi kepada Austin. Lepas kena jumping pile driver tersebut dan kepalanya mencecah lantai gelanggang, Austin kata yang ketika itu dia terfikir tentang Christopher Reeve, ala pelakon Superman yang lumpuh kerana jatuh kuda tu kan. Kerana menurut Austin, dia fikir yang dirinya juga akan menerima nasib yang sama dengan tidak boleh berjalan lagi. Kata Austin lagi, beliau kebas dan tak rasa apa-apa dari lehernya membawa ke bawah. Cerita Owen Hart pula selepas Austin terbaring tu, dia berbisik kepadanya, "Aku tak boleh rasa jari-jari aku ni." Owen terus berfikir, "Alamak, dah lumpuh ke Mamat ni?" Owen yang dah cuak mula tak tentu arah. 20 saat dirasakan terlalu lambat berlalu. Semuanya macam slow motion. Nak kena beritahu pegawai bertugas ke apa yang berlaku ni tak termasuk dalam skrip? Owen kata lagi, masa tu dia terpaksa mengambil keputusan mana yang lebih penting, keselamatan Austin atau meneruskan saja perlawanan seperti biasa untuk memuaskan hati penonton, juru kamera dan semua yang lain. Austin mendedahkan yang ketika dia terbaring itu, rasa sakit mula terasa. Dia tak dapat gunakan kedua-dua belah tangannya, tapi dia boleh memusingkan badannya lantas menggunakan lengannya untuk merangkak.
Ambil masa jugalah untuk dia tegakkan lutut dan cuba untuk bangun. Austin bertegas yang dia takkan sesekali hanya berbaring dan membiarkan pasukan paramedik mengusungnya keluar dari gelanggang. Akhirnya, Austin dah boleh gerakkan tangannya dan terus melakukan tindakan roll up ke atas Owen. Dan roll up pin tersebut memang nampak teruk dan awkward gila. Owen kata anak dia yang berusia 2 tahun pun boleh buat lagi baik daripada apa yang Austin buat masa tu. Austin dah tak ada kederat nak buat benda lain, jadi hanya roll up itu saja yang mampu. Lantas pengadil menyudahkan kiraan pin. 3 orang pengadil diperlukan untuk mendirikan Austin waktu itu. Masa tu Austin kata ibarat macam tak ada orang dalam arena, semuanya dalam suasana yang mengelirukan. Owen pula berasa amat bersalah dengan insiden ini. Menurutnya, dia memang tiada niat langsung untuk mencederakan Austin. Kalau dia tahu benda ni akan berlaku, dia takkan lakukan gerakan pile driver itu terhadap lawannya pada malam itu. Kecederaan dan kesakitan yang dialami Austin berlangsung lebih kurang 2 minggu. Rasa sakit itu mula berkurangan dan hanya tinggal rasa sedikit tak selesa di bahagian lehernya. Semasa melakukan pemeriksaan MRI dan X-ray, Austin hanya perlu berehat daripada bergusti selama 3 atau 4 bulan sebelum dibenarkan untuk bergusti semula. Nak dijadikan cerita, selepas balik dari acara tersebut, abang Owen iaitu Bret Hart telah memberitahu adiknya itu supaya hubungilah Austin untuk bertanya khabar. Namun sayangnya Owen ni bila dah sampai rumah dan kembali ke pangkuan keluarganya, dia dah tak fikir lagi tentang gusti dan kerja. Jadi Owen terlupa nak hubungi Austin dan ia sedikit sebanyak membuatkan Austin bengang sehingga menyebabkan hubungan mereka agak renggang selepas insiden ini. Kata Austin, Owen nyaris lumpuhkan aku. Dia cuma call aku sekali saja semasa di hospital. Jika akulah yang nyaris patahkan leher orang, aku akan call orang itu 25 kali untuk minta maaf. Namun ada hikmah jugalah di sebalik apa yang berlaku. Austin selepas itu menukar style bergustinya daripada technical kepada seorang brawler. Selajur membuatkannya semakin popular dan menjadi bintang utama di WWE tidak lama selepas itu. Satu perkara yang perlu kita ingat, Austin dalam beberapa siri temu ramah dan podcast mendedahkan yang insiden di pile driver oleh Owen itu tidaklah mematahkan lehernya. Cuma lehernya selepas itu menjadi agak fragile dan Austin terpaksa berhati-hati dalam perlawanan-perlawanan yang seterusnya sehingga terpaksa bersara awal dan menggantung boot buat selamanya pada tahun 2003. Barangkali apa yang berlaku kepada Austin ini adalah karma jugalah kepadanya, kerana 5 tahun sebelum itu dia telah melakukan gerakan inverted pile driver yang sama dan telah mematahkan leher Masahiro Chono. Kira macam balasan lah ni agaknya. Cerita terakhir yang nak saya kongsikan berlaku pada tahun 1994 di mana ia nyaris-nyaris berakhir dengan tragedi kepada Mick Foley. Ya, jago hardcore ini kan, dan ia akan membuatkan kita berfikir kembali betapa fake-nya gusti profesional ini. Dalam buku autobiografinya Have a Nice Day, Mick Foley telah memperincikan insiden yang dia alami ketika menentang Big Van Vader dalam satu perlawanan yang berlangsung di Jerman. Kata Mick, Vader atau individu dengan nama sebenarnya Leon White ini merupakan seorang ahli gusti bertaraf monster terbaik pernah ada dalam industri gusti profesional. Ramai yang gerun dengannya, termasuk saya, kerana style bergusti yang kasar. Sampaikan ada penggusti yang jika nampak namanya dijadualkan untuk menentang Vader akan cabut awal dari arena, dan ada juga yang terpaksa menyorok kerana cuak dengan Vader. Kata Mick, ada penggusti ni yang bila dia pukul nampak macam sakit tapi sebenarnya tidak. Dan ada juga yang sebaliknya, nampak tak sakit tapi ia amat menyakitkan. Tapi Vader berbeza, dia pukul nampak sakit dan ia memang sangat-sangat menyakitkan. Tapi di sebalik karakter yang menggerunkan itu, Vader sebenarnya seorang yang baik hati dan mudah tersentuh. Kata Mick, pernah dia ternampak Vader menangis dalam bilik persalinan selepas secara tak sengaja telah melumpuhkan seorang penggusti muda bernama Joe Thurman. Nasib baik tak lama selepas itu, budak tu dapat pulih semula dan tidak mengalami kelumpuhan kekal. Tapi
Apabila masuk saja ke arena atau gelanggang, Vader akan berubah watak dan menjadi seekor raksasa yang menggerunkan. Kata Mick lagi, dalam beberapa siri perlawanannya dengan Vader sebelum itu, mereka telah bertarung penuh dramatik. Sampaikan Vader pernah mematahkan hidung Mick sebanyak 2 kali, rahang dislocate dan terpaksa menerima beberapa jahitan di atas dan bawah mata. Semuanya berlaku hanya dalam satu perlawanan. Power tak power lah Vader ni kan. Kembali kepada kisah perlawanan di Jerman tadi, kata Mick, kalau dalam sukan lain, tercabut telinga itu akan menjadi alasan untuk menghentikan perlawanan. Macam perlawanan tinju di antara Evander Holyfield dengan Mike Tyson dulu kan. Tapi berbeza dengan Gusti yang orang duk kata fake ni. Telinga tu cabut ke apa, perlawanan tetap mesti diteruskan. Sebelum perlawanan ini berlangsung, Mick telah bersembang dengan Vader di bilik persalinan dan bercadang untuk bertarung kau-kau malam tu. Tapi Vader kata, maaf Mick, bukan malam ni. Vader kata malam tu yang dia tak dapat bergusti kerana mengalami kecederaan pada lengannya. Tapi Mick kata tak apa, kita carry on, kita teruskan saja. Biar aku saja yang carry match ni pada malam ini. Bagi nak menambah elemen dramatik dan ganas, Mick dan Vader telah berpakat untuk melakukan satu gerakan yang dipanggil hangman, di mana leher Mick akan terperangkap di tali gelanggang. Mick kata dia memang dah biasa buat gerakan ni. Adalah beberapa kali cedera di telinga sampai terpaksa dijahit. Ia memang satu gerakan yang berbahaya dan menyakitkan. Tapi demi penonton, semuanya tidak dipedulikan oleh Mick Foley. Macam biasa, Mick Foley akan melakukan gerakan ampaian atau clothesline kepada Vader sampai terkeluar dari gelanggang. Percubaan pertama berjaya. Tapi yang kedua ni, Vader berjaya mengelak lantas menyebabkan Mick tersepit di antara tali atas dan tengah gelanggang. Leher tersangkut ni kata Mick nampak macam tak sakit, macam ilusi kan. Tapi sebenarnya leher Mick memang benar-benar tergantung. Kebetulan gelanggang WCW ni pula memang tak gunakan tali gelanggang biasa. Sebaliknya mereka gunakan kabel elevator yang dibalut dengan pelapik getah. Jadi ia memang keras dan sukar untuk dileraikan. Nak dijadikan cerita, sebelum perlawanan mereka, Too Cold Scorpio telah bergusti lebih awal dan komplain mengatakan tali gelanggang waktu itu agak loose, longgar. Jadi mereka pun ketatkan tali ini semaksimum mungkin untuk perlawanan seterusnya. Semasa tersangkut leher ni, Mick kata beliau rasa macam nak pitam dan tak mustahil jika tidak dilepaskan dengan segera, dia akan mati dalam arena di Munich malam itu. Sampaikan Mick terpaksa menjerit meminta tolong untuk dilepaskan. Kata Mick, jika dia terus meletakkan tekanan di bahagian carotid arterinya, confirm dia akan pingsan, kekurangan oksigen dan berlaku kerosakan otak akibat oksigen tak sampai di kepalanya. Jadi dia cuba ikhtiar terakhir, pusing-pusingkan kepalanya di celah-celah tali tersebut. Akhirnya dia berjaya melepaskan diri. Dia pun terbaring di lantai dan lantas berusaha untuk berdiri. Tapi darah mula berjejeran dari telinga kanannya. Masa tu pun dia sebenarnya ada dengar macam ada benda jatuh. Dia cari-cari juga benda tu kan. Tapi pasal darah dah mula banyak keluar, dia tak ambil kisah dan terus menyambung perlawanan macam tak ada apa-apa yang berlaku. Boleh tahan darah ataupun jus kan, kata Mick kepada Vader yang sedang cuba melakukan satu pukulan ke kepalanya. Pukulan kali ketiga berjaya ditepis Mick dan secara tiba-tiba ada benda yang tercabut. Satu rakaman daripada penonton di arena menunjukkan ada benda jatuh dari kepalanya. Oleh kerana dua pengadil Amerika yang bertugas malam itu cedera, seorang pengadil gantian dari Perancis telah mengadili perlawanan mereka ini. Oleh kerana pengadil ini tak pandai berbahasa Inggeris, maka dia tak beritahu Mick pun yang dia dah kutip anggota badan Mick yang tercabut itu dan simpan dalam genggaman tangannya. Dia serahkan telinga yang dipegang itu kepada juruhebah gelanggang. Pucat muka mamat tu bila nampak benda tu. Dengan hujung jari kerana geli dan ngeri, dia bawa telinga itu ke bilik persalinan dan maklumkan kepada Ric Flair yang bertugas sebagai buka malam itu. Pada saya ni ada telinga Cactus Jack. Mana saya nak letak benda ni? Kata dia kepada Ric Flair. Nasib baik Ric Flair bijak dan simpan benda tu dalam bag ais selepas itu. Selepas perlawanan itu, kata Mick Foley, Vader sekali lagi menunjukkan sisi lembutnya dan berasa amat kecewa dan sedih atas apa yang berlaku. Malah dia juga berusaha untuk sama-sama mengiringi Mick ke hospital. Mick telah menjalani pembedahan selama 4 jam di mana semua tulang rawan dari telinga yang hilang dikeluarkan dan diletakkan di dalam poket buatan manusia 1 inci di atas
lobus telinganya yang tinggal. Dengan ini, tulang rawan ini akan kekal berfungsi untuk pembedahan rekonstruktif di masa akan datang. Selepas pembedahan itu, seorang jururawat berbangsa Jerman yang menguruskan pelupusan telinga yang tertanggal itu telah bertanya Mick dengan nada penuh curiga. "The Hajj is alles so viel, ya?" yang membawa maksud, bukan Gusti ni semua tipu ke? Mick hanya menjawab penuh sinis, "Selamat datang ke dunia saya." Jadi itu dia beberapa cerita terciduk atau tercedera yang mengerikan pernah berlaku dalam kalangan Gusti. Saya pasti banyak lagi sebenarnya kecederaan-kecederaan yang juga telah berlaku yang mungkin lebih ngeri dan ganas. Tapi ini saya ambil yang popular lah, terutamanya di kalangan WWE dan WCW. Mungkin ada lagi banyak kejadian-kejadian terciduk ini yang lebih ekstrim di ECW, di CZW, di Jepun dan sebagainya, yang mungkin anda semua lebih arif dan boleh kongsikan bersama info tersebut di ruangan komen. Jadi terima kasih kepada anda semua yang sedia menonton. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di sesi Bedah Gusti yang akan datang. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.